Ni baru level kita. Wow, where are you? Choi the Virgin tu dia. Lagger bagang. Sian dia. Samurai pun tak tahu spell pelabana dia. Betul apa? Sekolah. Otak kau samurai spell gitu. Dia samurai lain. Oh, dia macam mana je? S-A-M-U lah, bungok. MU bukan kalah? Hah? MU bukan kalah? Oh, lawak apa tadi? Lim lah, mampus. Semangat ni. Ultra kill. Ayam je. Bukan. Salah atas kau. Big test. Dah lupa lah call out dia semua. Si baby saya tu. Ui, semangat respon tadi tu. Tadi pedih itu kena slow. Dia macam macam tu je. Duduk bawah pula tu. Bagus lah wow ni. Salah, ace test. Tangga besar. Tengah besar tengah free. Aku wah. Ada depan kanan. Kau kena. Mana ni? Bisuk. Masuk saya tu DC tu. Coy. Oi. Tak guna sah dengan tunnel. Double kill. Headshot. Kira tak dengar. Kira datang. Patah. Belakang. 16-0 Ri. Kamu Ri. Apa susah sangat Ri? Adik-adik. Kau kenapa? Kalau adik-adik pun kenapa kau 2-4? Kenapa? No comment. Malas aku. Sepan tenaga hari. Ya, aku tak nampak. Yelah, kau mati awal.
Ni sniper. Bob, I beli bom. Harry reply. Terima kasih Harry. Jangan bangga, apa skip? Cepat bodoh ni. Cepatlah. Cepat apa? Habiskan ni. Satu lagi. Apa dia? Headshot aku. Kau pun kena kan. Tentu lari. Betul lah ni. Okay. Kau ambil tempat tadi ya, Ma. Kau jaga lock. Free ya. Free ya, kalau ada cross bilang eh. Kau jaga mana? Sebelah satu tempat. Cross ah. Besar ya aku jaga ni. Satu tunnel. Tunnel mati ya? Pakai rifle juga. Mission accomplished. Kau pakai rifle juga eh? Rifle berdiri. Cross, mak putu. Dah dah. Satu je. Satu. Eh, datek. Tak slow spawn dia. Yo. Sikit.